Baiklah, assalamualaikum, selamat malam. Selamat menyaksikan perlawanan yang keempat Selangor Champions League 2019. Kali ini di antara pasukan SA PIB FC menentang pasukan Bani Chang Troopers FC. Saya tidak kesorangan pada malam ini, bersama-sama saya adalah Azri Firman Akil. Terima kasih Muzak. This is a must win game untuk PIB dan Bani Chang Troopers. Mereka struggle untuk dapat impose their authority dalam dalam SCL tahun ini, setakat ini. Jadi untuk jadi tiga mata boleh membantu mereka untuk stay in the hunt for top 4. Berdepan 1-0. Hantaran, itu dia jaringan. Sudah saya katakan, perlu lebih hati-hati pemain pasukan SAPIB dan kini Chang Troopers berada di hadapan. Itu Ibrahim Suhaib, nombor 7. Melalui tandukan ataupun penyudah daripada Ibrahim Suhaib, sepakan penjuru daripada sebelah kanan. Oh, tidak offside. Mamadou Berete, peluang untuk beliau untuk menjadikan gol. Dan itu dia, Mamadou Berete menjaringkan gol penyamaan untuk pasukan PIB FC. Inspired substitution dan finishing yang agak bagus untuk Mamadou Berete. Terlihat sekali lagi gol penyamaan, SC PIB dapat mempas kawalan permainan balik. Gol! Itu dia, secara tidak semena-mena sahaja SAPIB kini berada di hadapan hasil jaringan Husaini Ikram. Redemption Muzak. Tadi sepatutnya Husaini dapat menatukan 2-1 sebentar tadi. Tapi inilah. Di sebelah kiri kanan beliau mempunyai pemain lorongan yang cantik. Ataupun tidak. Itu dia. Gol kedua untuk pasukan PIB. Gol ketiga dan gol kedua oleh Husaini Ikram. Begitu berfungsi dengan baik pertukaran yang dilakukan kedua-dua pemain ini. Mamadou Berete melakukan assist. Beliau masuk separuh masa kedua, menjadikan satu gol, satu assist manakala Husaini Ikram. Masa dua gol telah jaringkan beliau. Adakah beliau mampu untuk menjaringkan hat-trick pada malam ini? Satu dorongan yang cantik. Masih lagi. Itu dia, satu lagi gol untuk pasukan PIB FC. Satu lagi dorongan cantik daripada Husaini Ikram. Beliau terlibat untuk 3 gol pada malam ini, dimasukkan pada separuh masa kedua dan pemain berjersey nombor 24. Syafiq Azman, kalau tak silap 26. 24 ataupun 26. Kita lihat sekali lagi bagaimana satu pemain dilepasi oleh Husaini. Dan itu dia, tamat perlawanan pada hari ini dengan PIB berjaya menewaskan pasukan Chang Troopers yang terlebih dahulu menjaringkan gol pada separuh masa pertama. 4-1. Pemain terbaik pada malam ini, Husaini Ikram. Itu sahaja saya boleh cakap. Inspired super sub Muzak. Yes. Setelah Husaini dan Mamadou Berete masuk, serangan PIB agak